Dua, tiga. Tak, aku bagi dia rasa. Dah kena belum? Belum. Kan, macam tak ada tu kan? Dia tak boleh sama-sama. Dia kena satu tu, satu tu tangan. Mana dia? Bunyi tak? Tak, dia tak boleh satu-satu kan? Kau kena tengok dua-dua sana. Dua-dua kat sana lah kan? Yeah. Dia macam jump start kereta lah kan? Mana boleh satu kat sini, satu kat sana? Okay. Okay. Ada ke tak ada? Dah rasa dah. Dah rasa. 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 Dah rasa.